video. Couple. Shuttle is coming up, no? Yeah. Look at his hairstyle. The spring is there. So, jagi jagi man balu aja apne pas par. First time is it, bye. Anda gimana guys le? Tos kamu guys le? Tos tanah gimana? Chai sih. Abi nado ikut kan, nak kan di sini buaya sih. Mulai ko. Tiang aru ani diwo. Ani diwo anda. Mui Allah pikhanai no. Pretty big. Ya cumi go, sorry, cumi dia go, apa sahaja. Jom lah, cumi kat sini. Bird lanes ni, na. Birdness. Birdness. Mana tu kita?